Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani bersama sama saya Muhammad Syari Zemawang dalam Berita Pagi Sabah edisi Rabu 13 Disember 2023. Sabah menyasarkan mencapai kadar enrolmen semasa pelajar dalam subjek sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM sebanyak 42% menjelang tahun 2025. Ketika ini Sabah yang merekodkan enrolmen semasa pelajar STEM sebanyak 28% berada di tempat kedua terakhir dalam kedudukan nasional. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata isu enrolment merupakan antara isu akar umbi yang perlu diselesaikan dengan momentum program yang berterusan daripada pihak kerajaan dan sokongan masyarakat termasuk ibu bapa. Usaha itu seiring dengan komitmen kerajaan negeri memberi pendidikan terbaik kepada rakyat khususnya berkaitan STEM. Demikian ucapan Dato Haji Ji sempena majlis perasmian Pusat Sains Keningau di Perpustakaan Negeri Sabah Cawangan Keningau. Teks ucapan dibacakan Timbalan Ketua Menteri Dato Sri Palima Dr Jeffrey Kitingan. Menurut Dato Haji Ji, kerajaan sentiasa mengambil berat tahap kesiapsediaan golongan muda mendepani arus perubahan global yang sukar dijangka, terutama tren pekerjaan masa hadapan. Katanya menjelang 2027, 69 juta pekerjaan baru berkaitan STEM akan dicipta, manakala 83 juta pekerjaan sedia ada akan dihentikan. 31 daripada 64 projek bawah RM50 juta ringgit yang dikendalikan Jabatan Kerja Raya JKR Sabah telah berjaya dipanggil untuk tender setakat tahun ini. Yang melibatkan projek sekolah daif, membina jalan luar bandar dan jambatan serta bekalan elektrik. Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Kerja Raya Negeri Dato' Insinyur Syahilmi Yahya berkata, tahun ini pihaknya menyasarkan lebih 34 projek atau 50% tender disiapkan dan selebihnya pada suku pertama tahun hadapan dengan uh, apa kuasa yang diberikan oleh kerajaan persekutuan untuk kerajaan negeri Sabah memutuskan keputusan di bawah lembaga perolehan di dalam negeri Sabah ianya sudah tentu dapat uh, mempercepatkan proses uh, perolehan dan lantikan tersebut ianya dibuat di negeri Sabah sendiri Menurut Datuk Syah Helmi, Sabah menerima 141 projek pembangunan persekutuan bernilai bawah 50 juta ringgit daripada pelbagai kementerian membabitkan nilai keseluruhan berjumlah 1.635 bilion ringgit dalam rolling plan ketiga RP3 Rancangan Malaysia ke-12. Generasi muda khususnya pelajar perlu memanfaatkan masa sebaiknya untuk belajar bersungguh-sungguh demi mencapai kecemerlangan sekaligus membina masa depan yang gemilang. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Jahid Jahim berkata usaha itu penting kerana mereka merupakan pelapis kepimpinan negara akan datang. Justru adalah penting generasi muda dilengkapi dengan pelbagai ilmu pengetahuan serta kemahiran bagi membolehkan mereka bersaing menghadapi kehidupan lebih mencabar. Beliau yang juga adun Tamparuli berucap merasmikan Hari Kanak-Kanak SGKC Chung Hua Tamparuli. Dalam pada itu, Datuk Jahid menzahirkan penghargaan kepada guru-guru yang penuh dedikasi mendidik anak-anak menjadi insan berpengetahuan dan berakhlak mulia. Pemilihan kursus yang bersesuaian dengan kebolehpasaran kerja semasa oleh graduan adalah penting dalam pembangunan Sabah. Ini kerana kemahiran merupakan aset penting dalam memacu inovasi dan pertumbuhan pelbagai sektor seperti keusahawanan, teknologi dan pendidikan seterusnya membentuk masa depan negara. Sehubungan itu, pelajar dan ibu bapa dinasihati meneliti tuntutan industri secara menyeluruh dan mengikuti kursus yang lebih mencabar namun berkaitan dengan pasaran. Jadi perlu berangkali ada rasionalisasi mengenai mengenai keperluan sebenar industri kita di Malaysia supaya kita tidak mengeluarkan graduan yang berlambak dalam bidang yang tidak diperlukan oleh industri. Datuk Masidi ditemui dalam majlis konvokasi yang menyaksikan 176 graduan menerima scroll masing-masing. Majlis Ugama Islam Sabah Muiz is dan Persatuan Kebajikan Islam Perubatan Sabah Perkips serta Syarikat Roche Malaysia sedang berhad menandatangani Memorandum Persah MOU mengenai program bantuan pesakit kanser payudara. Dana itu direka khusus untuk menyasarkan pesakit awal kanser payudara positif HER2 terutama individu Muslim yang layak untuk rawatan Adjuvant serta mempunyai kekangan kewangan. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Dr Muhammad Arifin Muhammad Arif yang juga Exco Pendidikan dan Hal Ehwal Agama Islam Negeri berkata, kerjasama yang dibuat adalah untuk menyokong kos rawatan bagi individu yang menghadapi cabaran kewangan kumpulan B40 dan M40 rendah. Inisiatif itu berterusan untuk tempoh setahun atau sehingga kuota 14 pesakit habis. Demikian ucapan beliau sempena majlis berkenaan di Kota Kinabalu. Teks ucapan dibacakan yang dipertua muiz Datuk Seri Panglima Yahya Hussein. Datuk Yahya menandatangani MOU dengan yang dipertua perkips Dr. Sam Sultua. Sementara memorandum perjanjian MOA ditandatangani antara perkips dengan Country Disease Area Lead Roche Malaysia Senjian Berhad, Koh Wan Ling majlis turut disaksikan timbalan yang dipertua MUIS, Datuk Ustaz Malai Ali Malai Ahmad dan pengarah hospital Likas, Dr. Marcos Neto. Tourism Malaysia Sabah berjaya menganjurkan 8 acara memberangsangkan sepanjang tahun ini. Acara tersebut adalah sebahagian daripada komitmen berterusan untuk mempromosikan tarikan pelancongan yang dinamik di Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan. Ketua Pengarah Turizm Malaysia Datuk Dr. Amar Abdul Ghaffar berkata antara acara tersebut ialah Jelajah Bahmari Pegi Sabah dan Labuan Roadshow 2023 yang diadakan Mei lalu dengan kerjasama Lembaga Pelancongan Sabah STB. Selain itu, acara Fly Borneo Special Volume 1, The Adventure Begin Here dan Media Farm Trip to Hinterland of Sabah, What's There in Our Backyard yang telah dijalankan sepanjang September hingga November tahun ini. Beliau menyatakan demikian sempena malam media Sabah dan Labuan 2023 di Kota Kinabalu. Menurut Datuk Dr. Amar, pengamal media khususnya di Sabah dan wilayah Persekutuan Laban juga memainkan peranan penting dalam membantu mempromosi industri pelancongan negeri dan wilayah itu khususnya semasa pasca pandemik COVID-19. Projek pembinaan kompleks imigresen, kastam, kuarantin dan keselamatan CIQS Serudong Simanggaris bakal memberi impak positif terhadap pembangunan daerah Kalabakan. Kerajaan telah merangka pelan pembangunan bandar Kalabakan Fasa 1 di kawasan seluas 90 hektar dan pembangunan tertumpu di kawasan 12 hektar pertama. Pegawai Daerah Kelabakan Muhammad Muhammad Ali memberitahu pihaknya kini dalam usaha melaksanakan pembangunan bandar baharu tersebut. Ini termasuklah pembinaan tiga kios baharu di bawah Lembaga Pembangunan Perumahan dan Bandar, Pejabat Jabatan Perkhidmatan Veterina dan Kawasan Parkir Berkonkrit di hadapan Dewan Terbuka. Kita amat optimis bahawa perancangan pembangunan yang uh, sedang kita laksanakan dan juga uh, akan kita laksanakan di daerah ini uh, akan memanfaatkan sama ada secara langsung atau tidak langsung kepada lebih 48,000 uh, penduduk daerah uh, Kalabakan ini. Dalam pada itu pihak pejabat daerah Kelabakan juga sedang menyediakan kertas kerja komprehensif bagi memenuhi kriteria untuk mewujudkan majlis daerah Kelabakan seperti bandar kecil lain di negeri ini. Kerjasama antara Jabatan Persekutuan dan Negeri dalam penganjuran pelbagai program perlu diteruskan bagi mengeratkan lagi hubungan silaturahim di antara kedua-dua pihak. Kejayaan penganjuran kejohanan Golf Amal TYT sepada sambutan ulang tahun kelahiran rasmi yang di Pertuan Negeri Sabah 14 Oktober lalu wajar diteruskan. Bercakap kepada RTM selepas menyampaikan sijil penghargaan kepada ahli jawatan kuasa program amal tersebut, Timbalan Setiausaha Persekutuan Sabah, Mastina Ibnu Hasan berharap kerjasama seumpama dapat dimantapkan pada masa hadapan. So majlis apresiasi ni kita laksanakanlah untuk menghargai uh, sumbangan, komitmen dan dedikasi ahli-ahli jawatankuasa yang telah terlibat dan juga jabatan jabatan lah yang terlibat khususnya yang melibatkan uh, kerajaan negeri dan juga kerajaan persekutuan dalam sama-sama uh, dalam penganjuran kejohanan Kof Amal uh, tahun 2023. Sebanyak 16 jabatan persekutuan dan 2 jabatan negeri terlibat menjayakan penganjuran kejohanan tersebut. Paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka.